Dajjal dia ada penguasaan di udara dan di darat dan di laut. Penguasaan udara dia pakai ni, mancar dengan pemancar. Itu penguasaan di udara, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Maka sebab itu, kita tuan-tuan, selagi mana kita berguna hak ni, kita kalah. Samuel Dadaif yang menjadi pemimpin pejuang Islam Chechnya, tuan-tuan, mati sebab tengah duk telefon. Ibu maklumat Nuh di Amerika. Siapa tak mesej tuan-tuan? Mesej ni semua tuan-tuan ni ada hak baca ni. Tak ada rahsia. Saya nama tuan-tuan. Cumanya yang mereka tak boleh trace ialah teknologi nur. Hati dengan hati. Hanilah teknologi golongan sufiah. Selagi mana tu pada saat yang penting tuan-tuan, hani kena kuat. Maka setiap orang kita yang main pada malam ni kena menghafal 10 ayat suratul kahfi. 10 ayat yang pertama. Kena hafal. Ataupun kena hafal 10 ayat yang terakhir pada suratul kahfi. Ni ayat kekuatan. Salam sinar Muhammad. Kalau tak hafal ayat ni, tak boleh belah dia punya teknologi dia. Kuat. Salam sinar Muhammad. Tuan-tuan, Dajjal tempat bertapaknya sebelum ni ialah di segitiga Bermuda. Hari ni dia dah pindah. Berpindah ke utara Laut Jepun. Sayyidina Muhammad. Pasal apa? Sebab tempat tersebut jauh daripada azan. Dajjal ni walau hebat macam mana, dia lemah dengan kekuatan agama. Kalau tuan-tuan subhanallah kita bang, bila kita bang subhanallah, hadis sebut syaitan lari. Azan dia syiar. Bila kita bang subhanallah masyaallah sinar Muhammad, kalau bentengnya akan pecah. Takbir tu Allahu akbar. Keban. Maka duduk jauh daripada tempat yang disebut nama Allah. Sayyidina Muhammad. Dan pergerakannya sedang bergerak ke Nusantara. Dajjal. Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, okey. Mata satu. Tuan-tuan yang tak pernah tahu, esok pi di money changer, pi beli duit $1 Amerika. Ada gambar mata satu, gambar tepi dia gambar piramid. Pasal apa piramid? Piramid tu maknanya piramid, semua piramid separuh siap. Sebab tu piramid, kalau tuan-tuan jumpa piramid di dasar Jepun, Laut Jepun, piramid yang dimiliki oleh kaum Maya, Rasulullah Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, semua separuh siap. Maknanya apa? Dia akan datang untuk menyempurnakan semua agendanya di akhir zaman. Tu mesej dia, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Dajjal tuan-tuan, dia keluar esok ni bukan mata satu. Orang dia lawa. Kalau kita salah faham, kita tunggu Dajjal keluar mata satu. Ada agak-agak tuan-tuan nak ikut tak kalau keluar mata satu? Tak ikutlah, tahu Dajjal. Masalahnya dia main lawa. Dalam hadis sebut Rasulullah Sayyidina Muhammad, Dajjal ni mata sebelah dia tu timur. Seperti Rasulullah Sayyidina Muhammad, seperti buah inap, buah anggur. Saya duk bayang mata Ultraman Rasulullah Sayyidina Muhammad. Bang kali bang no. Tuan-tuan, Rasulullah Sayyidina Muhammad, bang kali takkan ke kalau keluar mata sebelah mata macam Ultraman, sebelah mata macam kita, kata Dajjal dah ni tak tikuk juga. Keberangkalian mata timbul dua pada spek mata. Oh tuan-tuan, hal ni susah tuan-tuan. Tuan-tuan, hal tu kena hafal 10 ayat yang pertama surah Kahfi baru boleh tulis.
Kalau tak apa ayat tu, kita tak tiba dah. Dajjal mata satu bila? Selepas dia mengaku dia Tuhan. Wallahu alam. Tu kata guru kami, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi. Ciri-cirinya ialah menawarkan keduniaan. Ciri-ciri lah. Siapa sokong dia dapat ayam katik. Siapa sokong dia dapat gerak mini. Ha, tu ciri-ciri lah. Tu dia panggil dajajilah. Ciri-ciri dia tu. Pada saya tengok, hal ni satu bentuk kempen yang sangat tak sihat. Bila nak orang sokong dia, dia tahu apa benar. Tuan-tuan, ni satu kempen yang sangat tak sihat. Sebelum pilihan raya, ya Allah, tak mai pun. Mai pilihan raya, demai semua. Tuan-tuan, ni kempen tak sihat. Kempen yang sihat apa dia? Kalau hampa sokong kami, kami buat hak ni, hak ni, hak ni, hak ni. Janji nak buat baik. Kami ialah golongan kumpulan yang bermaruah, berwibawa. Kami habaq kita baik, sokong kami insya-Allah janji kebaikan, bukan tawar keduniaan. Dan baik esok tuan-tuan, ni kata ulama ni. Allahu akbar, masyaallah sinamat. Tidak ada orang yang akan selamat daripada fitnah dajjal. Susah sangat nak selamat daripada fitnah dajjal. Kalau nak selamat juga, satu orang ayah masyaallah sinar Muhammad kena ikat anaknya di tiang rumah. Kena ikat bini dia, kena ikat bini di tiang rumah. Kalau tak ikat dia pi. Contohnya, contohlah. Sampai dah kata, dajjal sampai dah di mana? Di Komtah. Duk bagi apa? Duk bagi handphone Samsung. Seorang satu. Tuan-tuan, Samsung ya. Riu rendah pakat pi. Macam mana kalau dia, kalau dia tawar seorang satu dapat Galaxy Note 2. Seorang satu habis pakat pi. Tuan-tuan, macam mana kalau dia tawar seorang satu BMW? Habis Pulau Pinang. Habis tuan-tuan. Agama kita sebut jangan pi. Tak boleh buat zaman tu, tak boleh kata macam ni. Kami terima ya, kami tak sokong. Tak boleh kata zaman tu. Law ni boleh lagi. Kami terima, kami tak pangkah pun. Law boleh lagi. Zaman tu tak boleh. Zaman tu kalau terima jadi apa? Kufur. Kapiak law tu juga. Siapa yang agak-agak yang nak selamat keluarga ni? Ayah, dia bagi Galaxy ayah, lapi ni. Dia bagi BMW ayah, ayah nak pakai, ayah nak naik, ayah nak naik. Oh nak naik ke lah, hampir lah. Tuan-tuan, tu zaman tu. Allahu Akbar, nak selamat ke zaman Dajjal ni? Nak selamat ke zaman Dajjal ni? Kita kata Dajjal apa ya, pakai spek elok pun, comel pun, elok pun, makan mata satu pun. Ha. Hak tahu ni, hak main ni, ingat, tahu. Lepas tu hak dengar, ikuti ni, tahu. Banyak lagi hak tak ikuti kita ni. Mahdi pula, lain pula. Dalam hadis sebut, mata hidungnya mancung, dayanya luas. Soalan saya nama. Dibayangkan Mahdi ni elok, Masya Allah. Kata guru kami, tuan-tuan, sebaliknya. Sebaliknya. Dajjal, kata buruk, keluar tu elok. Mahdi, kata elok, keluar tu taklah setara mana. Walaupun kita kata tak buruk, tapi taklah setara mana. Kalau ikut daripada hadis, hidungnya mancung. Hidung mancung ni mana apa? Hidung mancung ni tuan, hidung Arab lah. Kalau Melayu, kalau macam agak-agak esok tengok-tengok keluar orang Melayu, tengah mana hidung orang Melayu? Tentulah orang bertikai. Tentulah orang kata, apa betul ke tu?
Ah, tuan-tuan. Dia sebenarnya Musa'ala Sayyidina Muhammad, dia duduk tang scanner. Scanner dalam diri kita ni, Musa'ala Sayyidina Muhammad. Hapai 10 ayat yang pertama daripada Suratul Kahfi. Kalau tuan-tuan tak mahu hapai, tuan-tuan kena baca seminggu malam Jumaat dan ataupun hari Jumaat Suratul Kahfi. Tak mahu hapai Ustaz? Okey, tak mahu hapai tak apa, baca Suratul Kahfi pada setiap malam Jumaat ataupun siang hari Jumaat. Kalau tak baca dalam rumah tu, ayah tak baca, suruh bini baca. Kalau isteri tak baca, suruh anak baca. Dalam keluarga tu kena baca seorang. Untuk selamat zaman Dajjal. Wallahu a'lam.